Kisah pada kali ini amat segar dalam ingatanku dan ia berlaku pada tahun 2016. Ketika itu, aku belum lagi menamatkan pengajian diploma dan aku perlu menjalani latihan industri di sebuah syarikat sebagai syarat sebelum menamatkan pengajian. Aku memohon untuk melakukan latihan industri sama bangunan dengan tempat kerja ibuku, tetapi berlainan jabatan disebabkan aku ingin menemani ibu aku dan mudah untuk kami pulang bersama. Ibu aku pula sering kali pulang lewat malam ke rumah kerana ingin menghabiskan kerjanya yang banyak di pejabat. Jadi, aku mengambil keputusan untuk menemani ibu aku sehingga urusan kerjanya selesai. Pada hari kejadian, ibu aku sedang membuat kerja seperti biasa dan aku pula berjalan-jalan mengelilingi kawasan sekitar di tingkat pejabat ibu aku. Tiba-tiba aku menerima panggilan masuk dan melihat pada skrin telefon. Rupanya kakak aku sedang menghubungiku secara webcam menggunakan aplikasi WhatsApp. Tanpa berlengah, aku segera menjawab panggilan kakakku itu dan bercakap dengannya selama 15 minit. Aku memberitahu kepada kakakku bahawa kami berdua akan pulang sebentar lagi kerana urusan kerja ibuku hampir selesai dan meminta supaya kakakku jangan meletakkan telefon lagi kerana aku berasa bosan dan tidak melakukan apa-apa kerja. Aku pun sambung semula berjalan-jalan meninjau kawasan tingkat pejabat ibu aku sambil webcam dengan kakakku. Apabila aku melihat pada skrin telefon, aku ternampak seorang wanita duduk di kerusi tempat kawan ibu aku. Tetapi pada ketika itu, hanya ada kami berdua sahaja yang berada di situ. Aku tidak dapat melihat wajah wanita tersebut kerana kawasan itu tidak berlampu dan hanya sama-sama. Apa yang aku ingat, wanita tersebut memakai pakaian serba hitam dan berhijab. Aku cuba melihat sekali lagi benarkah apa yang aku lihat itu, dan ternyata ia benar. Aku tergamam dan tidak dapat memberitahu kakak aku apa yang aku lihat kerana aku takut dia akan berasa bimbang. Jadi, aku memberitahu kakakku bahawa aku perlu meletakkan telefon dan kita akan berjumpa di rumah nanti. Aku pun bergegas lari ke arah ibu aku dan menanyakan adakah urusan kerjanya sudah selesai. Jika sudah, marilah kita pulang. Ibu aku kehairanan kerana melihat aku dalam keadaan resah dan pucat. Ibu aku bersiap sedia untuk pulang ke rumah. Sepanjang perjalanan pulang, aku hanya mendiamkan diri tanpa menghiraukan pertanyaan ibu aku. Setelah kami tiba di rumah, ibuku menanyakan semula apa yang terjadi di pejabat sehingga aku tergesa-gesa untuk pulang, sedangkan kerja belum lagi selesai sepenuhnya. Aku pun menceritakan semula kejadian yang berlaku sebentar tadi. Ibu aku terkejut mendengar apa yang telah berlaku. Aku bertanyakan semula kepada ibuku adakah perkara ini pernah berlaku pada dirinya sebelum ini. Ibuku memaklumkan bahawa dia tidak berani tinggal seorang diri di pejabat itu sehingga lewat malam. Hanya akan berani jika ada orang menemani di kalangan rakan sekerja yang perlu menyiapkan sesuatu tugasan dengan segera. Sehingga kini, aku tidak dapat menerima kejadian itu di zaman serba moden ini. Adakah kejadian ini berkaitan dengan sesuatu misteri yang tidak dapat dirungkai? Dan ia menjadi tanya-tanya kepada diriku bahawa setiap apa yang berlaku ada hikmah di sebaliknya. Terima kasih kerana sudi mendengar misteri kelibat sosok seorang wanita. Jika anda suka, sila tekan button like dan subscribe YouTube channel ini.